dalam usaha mengekalkan perpaduan pelbagai dilema dan persoalan etika timbul termasuk isu diskriminasi stereotip ketidaksamarataan serta pertemuan nilai antara komuniti yang berbeza ini menuntut pendekatan yang adil inklusif dan menghormati kepelbagaian menerusi video temu bual ini kami akan mendalami isu-isu utama yang berkaitan dengan cabaran etika dalam perpaduan atlet dan atlet sosial serta mendapatkan pandangan daripada pihak yang autoriti dalam bidang ini marilah kita bersama mencari solusi yang mampu memelihara keharmonian negara kita Assalamualaikum Doktor Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Um, saya Muhammad Azizan Anafi bin Muhammad Anwar um, sebagai penubuhan doktor pada hari ini. Hmm. <coughs> Jadi soalan pertama saya ingin um, tanya kepada doktor mengapakah aspek etika penting dalam menangani isu perpaduan etnik di Malaysia? Uh, untuk soalan yang pertama iaitu kenapa etika ini dikira perlu? Betul Aziz? Uh, uh, dalam usaha untuk menangani apa isu perpaduan Maksud. di Malaysia. Nah, perpaduan etnik di Malaysia. Uh, perpaduan maksudnya bila kita sebut perpaduan di Malaysia ini memanglah perpaduan maksudnya antara kepelbagaian etnik sebab dalam konteks kita di Malaysia diversity kepelbagaian itu adalah identiti kita maksudnya kepelbagaian daripada pelbagai etnik okay uh, uh, dengan tiga major etnik iaitu Melayu, Cina dan India dan jangan lupa etnik uh, Sabah dan Sarawak dan juga uh, apa nama dipanggil indigenous um, community okay uh, etnik orang-orang uh, uh, etnik orang asal jadi dalam hal ini bila kita berdepan dengan kehidupan dalam pelbagai etnik jadi bagaimana tata cara kita untuk hidup secara beretnik? Sebab itulah kalau kita lihat kepada panduan yang Islam nyatakan bahawa kenapa dijadikan uh, uh, syu'uban wa qabail pelbagai puak-puak pelbagai bangsa lit'arafu untuk saling kenal mengenali. So dengan kata lain, kejadian kepelbagaian etnik bangsa ini memang purposely dijadikan. So tinggal lagi bagaimana untuk kita menjalani kehidupan dalam kepelbagaian. Bagaimana adab akhlak kita untuk menjalani kehidupan dalam kepelbagaian etnik, kepelbagaian uh, bangsa yang menjurus kepada kepelbagaian budaya. Right? So, bila sebut budaya adalah tata uh, apa cara hidup, way of life. Okey, contoh kita kata bila sebut way of life cara makan, cara pakai. Okey, cara berfikir, bermula dengan cara berfikir, cara makan, cara berfakat, ber, uh, pakai cara, uh, apa menjalani kehidupan. So itu semua adalah essence kepada budaya. Okey. Jadi dalam hal ini macam saya kata etika, adab, akhlak itu intipatinya adalah values, nilai. Jadi di sinilah pentingnya nilai yang kita katakan nilai yang paling asas dalam kehidupan, nilai kasih sayang, hormat menghormati, toleransi dan uh, apa uh, empathy. okay? jadi inilah yang perlu ada dalam diri setiap individu kerana inilah yang menjadi intipati kepada adab akhlak. Tak akan terakhirnya akhlak tanpa nilai ini. okay? Kerana nilai inilah yang memungkinkan terbinanya adab akhlak etika yang merupakan tata cara untuk hidup dalam keperbagaian etnik. Soalan seterusnya, uh, okay. apakah cabaran etika utama yang dihadapi dalam usaha memupuk perpaduan etnik tanpa menjejaskan identiti budaya setiap kaum di Malaysia? Kita kena melihat dari aspek mengapa kenapa kerana nilai, kerana terhakisnya nilai. Kenapa nilai? Nilailah yang merupakan intipati bagi etika. Nilai itu tak ada. Contoh kita katakan nilai untuk hormat, menghormati. Tak ada. Maksudnya untuk sebab kalau dalam Islam jelas mengatakan kenapa dijadikan ke pelbagai kaum pelbagai etnik untuk saling kenal mengenali. Jadi dengan kata lain kita kena perlu kenal mengenali. Jadi untuk kenal mengenali pertamanya perlu ada rasa kasih sayang. Maksudnya kita kena sedar bahawa sama makhluk kena berbuat baik, kena hormat sebab dia adalah makhluk sama-sama dijadikan Tuhan. Okey dan daripada situ kena ada perasaan kasih sayang. Sesama sebab kita faham Sebagai warga negara Malaysia Kita perlu Kita sama-sama warga negara Malaysia Maknanya nak lahirkan nilai tersebut Tapi di sana ada masalah hati itu Nilai itu tak boleh nak lahir Sebab itulah bagi saya cabarannya adalah Krisis nilai Okey yang mana Manusia hari ini berdepan dengan krisis nilai Yang tidak men apa, melihat kepentingan nilai itu Yang menjadi asas kepada etika Kenapa dan bagaimana krisis nilai itu adalah berbalik kepada hatinya Maksudnya hati itu tak mampu nak produce nilai Dia kena faham hati Kita katakan bila minda kita, akal kita, kita tahu Kita tahu bahawa sesama manusia kita perlu untuk kasih mengasihi. Kita tahu, minda kita tahu Okay, that's why dipanggil knowing Tak selesai knowing Dia kena naik peringkat being Kita internalize ilmu tersebut Pengetahuan tersebut yes Sesama manusia Aku kena kasih mengasihi Maknanya dia kena internalize Nak internalize itu dengan hati ha, Di situlah rata-rata kita gagal Maksudnya Kita just ada ilmu sahaja di minda tahu Tapi dari segi untuk internalize Supaya lahirnya values Dan values itu kita akan letakkan dalam action kita untuk yang soalan terakhir hmm um, apakah harapan kepada masyarakat dalam usaha untuk menangani masalah perpaduan etnik di Malaysia ni. Okey. Jadi bagi saya untuk menangani masalah ini kita tak ada pilihan first and foremost kita kena jelas proses macam saya kata tadilah proses pencernaan ilmu itu tidak hanya berlaku di peringkat minda akal tetapi ia perlu melalui di, naik pada peringkat hati dan kita externalize di peringkat action right jadi dengan kata lain kalaulah uh, kalaulah maksudnya sebab saya ada model tentang ini iaitu dipanggil 3A model pertama awareness kita diberi ilmu dan yang kedua ilmu tersebut itu kita kena internalize kan dipanggil peringkat awaken. Okey. Dan daripada peringkat awaken itulah kita put into action, peringkat ketiga action. Action kita itu apa nama praksis ataupun praktik kita amal kita itu berasaskan kepada awaken nilai itu. Dan nilai itu kita absorb daripada ilmu yang kita perolehi. Sama dalam konteks inilah saya duk cakap macam ni Aziz Aina dengar tahu faham knowing is understanding tahu tapi kalau just tahu tak tak ada dalam hati maksudnya yes aku kena internalize maknanya kena ada rasa untuk ialah untuk memiliki love compassion empathy dalam berhubung sesama manusia sesama rakyat Malaysia ok selagi tak ada macam tu habislah kalau ada, sudah tentu Action, cara Adab, akhlak, aina dan haziq Bila berinteraksi dengan uh, Kita katakan uh, Komunik, etnik lain Sama-sama pelajar yang berlainan bangsa Penuh dengan rasa respect Penuh rasa kita katakan kasih Sayang, empathy uh, Itu yang kita nak right? Jadi dalam hal ini, the holistic uh, Maksudnya Proses secara menyeluruh itu penting Knowledge bukan sekadar knowing Tahu, understand Tapi knowledge itu perlu di-internalizekan Dia panggil being Dan seterusnya becoming So becoming inilah kemenjadian individu itu Okay Jadi caranya itulah berbalik Sebab itulah dan Aristotle mengatakan Educating the mind The knowing saja tu Without educating the heart Being is not education Ha, jadi kita kena faham bahawa education itu bukan sekadar minda, bukan sekadar mind tetapi ia perlu melibatkan heart hati. Malah belum taxonomy juga memberi apa nama peringkat first kognitif minda dan level yang seterusnya affective. Di sinilah nilai dan psychomotor dari segi action. Maksud bila action itu kita guna all the physical kita. Okay, kita tengok, kita senyum, kita pukul orang, kita jalan kaki, kita jalan kita. Semualah maknanya kita menggunakan physical organ kita. Dan di sinilah Imam Al-Ghazali mengatakan ilmu tanpa amal sia-sia. Okey, Sebab itulah saya suka menyatakan bahawa ilmu tanpa amal seumpama benih yang tak semai. Mungkin tak benih itu menghasilkan buah kalau kita tak semai dia. Mungkin tak? never. jadi sama juga dalam konteks ni saya yakin kita dari segi knowledge ni daripada peringkat rendah lagi menengah kena lagi ambil PEP. Tapi lihat, lihatlah bagaimana keadaan apa nama perpaduan kita. Sebagai hmm. contoh mudah rukun negara. Sekadar knowing. Sebab itulah hmm. sampai hari ni kita katakan kita masih membicarakan hantu. sebab the level the internalized rukun negara dalam hati itu tidak tidak berlaku Kenapa? Bagi saya Kita boleh nak salahkan Kalau pelajar Jangan salahkan pelajar Kita pendidik kena tanya Sudahkah kita Menjelaskan kepada pelajar Proses internalize itu Yang mungkin tak akan berlaku Dalam kelas Haziq, Aina Macam sekarang kan Knowing je beritahu Knowledge hmm. Tapi the rest Pelajar sini kena lakukan Maksudnya to internalize You tak di assess pun Internalize tu You hanya di assess knowing Ilmu yang ada Betul tak? Ah ha, quiz ke tugasan ke apa tentang satu level the first level awareness yang paling bawah ingat permit atas awaken and last action baik itulah di puncak sekali panggil wisdom iaitu bijaksana bila mana seseorang itu mampu untuk mengamalkan ilmu yang dia tahu